Hai semua, terima kasih support Mahir Saham. Subscribe dulu bosku YouTube Mahir Saham dan jangan lupa follow FB page Mahir Saham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kita berjumpa lagi. So, untuk kali ini saya nak sharing kenangan anda adalah tentang KWSP. KWSP anda masih konvensional ke? Itu persoalan saya untuk anda semua. Bagi yang Muslim lah, untuk non-Muslim tiada masalah untuk konvensional ni. So, untuk hari ni saya akan cerita tentang cara tukar akaun KWSP kita daripada konvensional ke syariah. First, apa yang kita perlu tahu, kadar dividen 2019 itu untuk simpanan konvensional sebanyak 5.45% dan juga untuk syariah simpanan KWSP adalah sebanyak 5%. Dan kita tengok tahun-tahun sebelumnya untuk dividen, okay, seperti berikut. 2014 untuk konvensional ada sebanyak 6.75%, 2015 sebanyak 6.4%, 2016 sebanyak 5.7%, 2017 sebanyak 6.9%, 2018 sebanyak 6.15%. Itu untuk konvensional. Untuk syariah pula dia baru 3 tahun lah. Okay, untuk 2017 sebanyak 6.4%, 2018 sebanyak 5.9% dan yang terbaru 2019 sebanyak 5% lah macam saya cakap tadi. So, sebelum saya ajar cara tukar ke syariah, kita mesti tahu sebab wajib tukar ke syariah. So, kita nak kena tahu kenapa nak kena tukar daripada konvensional kepada syariah. Dah lama dah kita memang dengar konvensional kan. Okay. So, saya ambil rujukan daripada grup Telegram Dr. Zaharuddin, iaitu apa yang beliau cakap, simpanan syariah tiada perlu sebarang cleansing, maksudnya tiada pembersihan kerana semua dividen adalah bersih. Alhamdulillah. Manakala simpanan konvensional walaupun lebih tinggi kadar dividen sebanyak 0.45%, sebab kita tahu tadi kadar dividen untuk syariah 5%, untuk konvensional sebanyak 5.45%, so perbezaan 0.45 lah. Tetapi bagi mereka yang beriman, ia perlu dibersihkan sebanyak 71% darinya. Artinya kalau 5.45% itu dalam bentuk RM adalah RM10,000, contoh dia bagi bentuk RM RM10,000, maka perlu dibersihkan sebanyak RM7,100. Itu contoh bagi amount. Okey, pembersihan boleh dibuat menggunakan wallet yang dimiliki. Pembersihan itu akan menjadikan semua dividen kelak suci kerana sudah ditukar dengan wang bersih milik anda di luar KWSP. Sebab apa kita tak boleh nak keluarkan KWSP, so kita gunakan duit kita, kita bersihkan sebanyak 71% tu. Okey, hasilnya itu menjadikan sebahagian dividen simpanan konvensional yang patut share adalah sekitar 1.59% saja. So segera berpindah ke simpanan syariah. Okey, itu yang dicakap. Dan last kali ayat dia, ayat beliau, kecualilah penyimpan tersebut adalah Muslim yang tidak ambil berat persoalan halal haram dalam pelaburan. Itu daripada Dr. Zaharuddin Abdul Rahman. Okey, itu yang sebab anda wajib tukarnya ke syariah. Okey, sumber anda boleh pergi ke sumber Telegram Dr. Zaharuddin ni ya. Telegram Dr. Boleh search Dr. Zaharuddin Group. Sebab kita nak tahu daripada mana sumber yang Dr. Zaharuddin tadi cakap 71%. Kalau kita buka ke website kwsp.gov.my, kat bawah ni dia beritahu terus kadar penyucian dividen konvensional simpan SK ni, simpanan konvensional bagi 2019 adalah 71% daripada jumlah dividen yang dikreditkan ke akaun ahli. Itu yang dikuat atau yang diberitahu, apa yang Dr. Zaharuddin beritahu tadi. Okay, kenapa perlu tukar kepada syariah KWSP? Yang pertama, elakkan keraguan. Ini adalah matlamat untuk KWSP sendiri, iaitu membantu ahli menyediakan simpanan persaraan yang diuruhkan secara patuh syariah untuk penggunaan ahli dan keluarga, terutamanya untuk menunaikan ibadah haji dan umrah tanpa sebarang keraguan dan was-was ke atas sumber dana. Itu sebab pertama kenapa perlu tukar kepada simpanan syariah KWSP. Yang kedua, dana yang halal. Ini sebab apa KWSP menunjukkan syariah KWSP membantu ahli sekiranya meninggal dunia menyediakan dana yang halal simpanan ahli untuk diagihkan kepada waris sebagai pusaka. Itu yang kedua. Yang ketiga, elakkan bercanggah dengan syarak. Okey, memastikan simpanan ahli, maksudnya kita semua yang menyimpan di KWSP ada ahli, tidak digunakan bagi tujuan yang bercanggah dengan syarak, terutama riba, faedah, masyi, perjudian, gara, ketidakpastian di dalam kontrak,
yang sering terdapat di dalam pelaburan, di dalam pembankan konvensional dan juga insurans. So, ini tiga sebab kenapa perlu tukar. Okay? So, kita buat perbandingan perbezaan antara syariah dan juga konvensional. Okay? Yang pertama, kita tengok pada akad dia lah. Untuk syariah akaun atau syariah simpanan ni, dia menggunakan akad wakalah. Manakala untuk konvensional, tiada wakad lah. Okay, kadar dividen pula. Kadar dividen adalah berdasarkan prestasi sebenar pelaporan patuh syariah. Manakala untuk konvensional, kadar dividen adalah berdasarkan prestasi sebenar pelaporan konvensional. Maksudnya konvensional di sini pelaporan tidak patuh syariah dan juga patuh syariah. Dia campur, gabungkan dua tu, okay? Dan tertakluk kepada kadar dividen minimum. Dia terus letakkan minimum sebanyak 2.5%. Yang ketiga, perakuan jawatan kuasa penasihat syariah, JKPS. So, untuk syariah adalah diperakukan oleh jawatan kuasa penasihat syariah KWSP JKPS dan tertakluk kepada rangka kerja tadbir urus syariah. Untuk konvensional tak adalah. Yang keempat dan terakhir adalah pertukaran akaun. Untuk ahli, convert daripada konvensional kepada syariah tidak boleh nak convert balik kepada konvensional selepas dah dibuat kuasa tarikh tersebut. Okey, maksudnya sekarang contoh anda adalah konvensional nak tukar kepada syariah. So, selepas syariah anda tidak boleh tukar kepada konvensional balik. Untuk konvensional pula, ahli boleh milih untuk bertukar kepada simpanan syariah. Maksudnya, ahli-ahli yang ada dalam simpanan konvensional ni boleh convert terus ke syariah. Iaitu perbezaan dia. Siapa yang boleh mohon akaun syariah KWSP? Yang pertama, warga negara Malaysia dan bukan warga negara Malaysia yang mencarum dengan KWSP. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua, semua agama, tak ada masalah, bukan untuk Muslim sahaja. Okey, yang ketiga, semua bangsa. Okey, seterusnya kita tengok cara nak tukar ke akaun syariah KWSP. Okey, yang pertama kita boleh direct pergi ke kaunter KWSP, setiap negeri ada. Yang kedua, melalui KWSP Mobile Team, maksudnya kat mana-mana van bergerak ada, kita boleh pergi tukar. Dan yang ketiga, melalui secara online. Okay. So, untuk kali ini saya akan ajar secara online lah untuk komputer KWSP ni dan juga Mobile Team. Saya tak payah ajar lah sebab pergi je dia akan terus tukar. So, untuk secara online ni mestilah anda boleh login ke dalam akaun KWSP. Kalau tak boleh login, terpaksa anda ambil cara yang kedua atau cara yang pertama. Okay. Ni yang bagi dah boleh login. Dah boleh login secara online. So, saya akan ajar cara-caranya. Cara tukar secara online. First, mestilah install apps ni lah, iaitu dinamakan sebagai App iAccount KWSP. Okay? Dia boleh search dekat Play Store saja. So, kat sinilah kita nak login nanti. So, user ID tu biasa nombor IC anda. Okay, langkah kedua selepas dah login, maksudnya saya dah login tadi. Langkah kedua adalah, kat sini adalah home kita. So, di sini, bila kita masuk je home, kita akan nampak di situ ada simpanan syariah. Register for simpanan syariah. Okay. So, klik kat situ. Register tu. Okay. Bila dah klik, langkah seterusnya iaitu langkah yang ketiga, dia akan keluar macam ni. Simpanan syariah application. So, online registration. Okay. Maksudnya kat sini, klik saja register itu. Okay. Dan seterusnya, selepas dah buat langkah yang ketiga, kita pergi ke langkah keempat. Okey, kita perlu isikan maklumat-maklumat yang diperlukan. Okey, ni untuk verify information kita. Okey, kita kena detailkan semua. Seperti nama kita, nombor EPF, agama, alamat, nombor telefon, email. Okey, nombor telefon ni sebab untuk kita dapatkan TAC dan juga lain-lain lagi. So, bila kita dah daftar semua, dah isi semua, kita klik next. So, selepas next, langkah terakhir, mudah je, simple je. Dia akan keluar macam ni, iaitu accept e-akad. E-akad ni maksudnya kita perlu membaca apa-apa term yang ada dalam simpanan syariah ni. Okey, saya maksudnya contoh saya dengan ini membuat pilihan bahawa ke semua umum yang ada pada kredit akaun saya dengan kumpulan KWSP diuruskan mengikut syariah. Okey, bla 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 bla. Okey. So bila kita dah setuju, kita klik agree saja. Okey. Bila kita klik agree, dia akan keluar sini. Dia akan minta confirmation daripada kita. Betul ke kita nak kita dah beri detail semua betul? So kita klik agree saja. Okey.
Okay. So bila kita dah klik agree tu, dah settle lah. So tunggu KWSP proses semua dan settle. Okay. Dan tahun kewangan seterusnya akan berkuat kuasanya simpanan syariah anda itu. Okay, maksudnya kalau tahun 2020 anda buat, 2021 lah akan mula sebagai simpanan syariah. Okay. So semoga bermanfaat untuk video kali ini. Jangan lupa share dan subscribe My Saham Kewangan. Okay, kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Nak beli atau jual saham apa dalam Bursa Malaysia ini, perlu ada ilmu pengetahuan. Kena tahu beli untuk short term ke, mid term ke ataupun long term. Anda berminat nak belajar? Jadi kami nak bagi hadiah percuma kepada anda, iaitu e-book yang bernilai RM299 secara percuma. E-book ini setebal 100 muka surat lebih. Kalau malas, jangan download. Bagi yang serius sahaja, sila download e-book tersebut sekarang.